Perhatian kepada pemenang acara 200 meter perempuan kelas 4. 200 meter perempuan kelas 4. Aulina Zerina binti Nazri dari daerah Kelang. Nur Aisyah binti Mahadi, Gombak. Dan hadir Nur Fatiha binti Asyidi, Pang. Bila hadir berkemah penyelia hadiah untuk perkara penyampaian hadiah. Sekali lagi diumumkan, pemenang bagi acara 200 meter perempuan kelas 4, Aulina Zerina Nazri, Kelang. Nur Aisyah Mahadi, Gombak. Dan hadir Nur Fatiha Asyidi, Pang. Bila hadir berkemah penyelia hadiah untuk perkara penyampaian hadiah.